Okay, so kita nak set up cycle gaji kita. Kita nak set up bahagian ni. Okay, bahagian ni sebelum gaji masuk, kita akan buat cycle gaji monthly budget. Okay, bila kita gaji masuk, kita akan tengok macam mana duit kita tu sepatutnya keluar. Dan kita letak cash envelope dan cashless. Track spending all the time. Dan kita buat bill tracker dan juga savings tracker. Dan sebelum tutup gaji, kita akan review. Okay, masa tutup gaji, kita akan review. So, bayang sikit. Alright, so, cycle gaji. Katakan gaji anda bermula 19 Disember. So, usually akan end 1 month, 18 Januari lah. So, kalau anda buat 2 gaji, atau anda dapat 2 gaji, ataupun anda join spouse. So, gaji 1, anda tanda gaji 1. And then, tanda gaji 2. So, gaji 1 digunakan untuk apa? Color the same, highlight. Kita dah ada bare bones budget kan? So, kita actually dah tahu dah basically. So, gaji 1 anda decide due date dia. Gaji 1 yang due date di bawah gaji 1. Ataupun yang mampu dibayar dengan gaji 1. Usually, gaji 1 ni gaji yang besar lah. Main income. So, kita guna untuk bayar apa? Kita highlight. Okay, kemudian. Okay, bila gaji 1 tu. Kena include lah benda-benda macam groceries, beli barang basah. So, anda dah ada tahu allocation gaji 1 untuk yang biru ni. So, gaji 2, masuk gaji 2, anda allocate untuk benda lain. Okay? So, ini kita buat sebab kita nak tahu gaji kita sebenarnya cukup ke tak. Okay? So, orang yang gaji tak tetap, dia kena letak last month income dia. As rujukan. Boleh. Kita boleh buat macam tu. Ataupun jika dah tahu gaji, bolehlah letak gaji terus kan. So, anda dah tahu ini bare bones budget anda. Ini semua bare bones budget anda. Okay. So. Okay. Faham kan yang ni? So. Okay. So, bila kita masuk gaji. So, katakan gaji pertama masuk. Okay, yang ni kita kira dulu. If you have this one. Contohlah, ini saya tak contoh je. So, katakan gaji pertama masuk. And then anda, tengok ya. So, highlight biru total berapa? So, commitment kita, bila gaji actual number masuk, kita masukkan actual number kat sini. Tadi kita bajet-bajet je. So, kita terus tolak zakat kita berapa persen. Let's say kita bagi parents. Let's say kita ada tu ambil sikit sedekah. So, okay. So, kita belum cukup EF. So, daripada gaji tu, kita nak simpan EF 200. Okay. Saving funds, kita nak letak 200 juga. Okay, so highlight biru anda. Bila anda buat macam ni, anda ada baki tak? Okay. So, sama juga gaji 2 masuk. So, gaji 2 mungkin... yang ini 2.5. Mungkin yang ini dah tak ada sebab sekali kan. Mungkin yang ini dah tak ada juga dah sekali kan. So EF pun tak perlu dah because combined income ataupun ini adalah income anda tapi anda ada dua. Sinking fund pun tak perlu dah. Okay. So tinggal highlight pink je. So adakah daripada gaji 2 mungkin kat sini gaji pertama anda fully utilize is 0 contoh ya. Tapi gaji kedua, mungkin ada balance 300. Ini yang kita dah tahu, based on actual income. Okay? So, based on actual income, lebih kurang kita tahu. So, anda boleh shopping wants anda. Anda boleh allocate for wants. Ataupun, ini yang nak digunakan untuk extra debt. Okay, ataupun ini nak digunakan untuk bulan depan. Saya nak anda dapat overview dulu. Okay.
Saya buat dua, kenapa? Because anda boleh tukar. Okay, anda boleh tulis dengan pen. Ramai orang nak tulis dengan pensel. Anda boleh tulis dengan pen. So, let's say bila anda buat kat sini negatif. So, you kena redo. Tukarlah balik. So, kalau kat sini, parents 1,000, sorry. Let's say, tak cukup. Maybe anda kena kurangkan bahagian sini. So, baru anda punya balance is ada baki. Faham ke yang saya nak sampai kat ini? Okay. Matri bajet juga saya buat dua because bila anda bajet-bajet-bajet, anda kat sini, okay macam ni eh, matri bajet, anda total income 10,000, anda tolak sini dua, sini empat, so tinggal baki empat. Anda tolak hutang, tinggal baki empat. Anda tolak variable anda, food, minyak, semua tu. Anda total 2,000. So, dari 4,000 tolak 2, anda tinggal 2. 2,000 ni anda nak beli untuk once, extra need dan extra needs bulan ini. Dan juga, anda nak guna untuk sinking fund. Kita belum buat lagi sinking fund. So, anda nak start set up sinking fund guna. Baki, anda tahu anda baki ada baki 2,000. Tapi anda tak puas hati. You feel like bulan ni you boleh save more. So you take this spreadsheet, you buat lagi sekali. Okay, along the way saya akan tunjuk figures lagi. Saya nak bagi anda faham konsep dulu.